Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Yang teramat mulia Raja Datuk Seri Elina binti Almarhum Sultan Azlan Mohibuddin Shah merupakan antara wanita diraja paling berpengaruh di Malaysia bukan sahaja kerana darah keturunannya tetapi juga kerana kejayaannya mencipta nama sendiri dalam dunia profesional, undang-undang dan korporat. Beliau adalah lambang wanita Melayu berpendidikan tinggi, berkarisma dan berpengaruh dalam landskap perniagaan moden. Kisah hidupnya menggambarkan bagaimana seorang puteri istana boleh berdiri teguh di tengah dunia korporat yang dikuasai lelaki tanpa meninggalkan nilai-nilai tradisi dan kemuliaan institusi di Raja Perak, Raja Elena dilahirkan pada 3 April 1960 di Pulau Pinang ketika Tanah Melayu baru sahaja melangkah ke era kemerdekaan. Beliau merupakan anak anda keempat kepada almarhum Sultan Azlan Muhibuddin Shah yang pernah menjadi Ketua Hakim Negara Malaysia sebelum menjadi Sultan Perak ke-34 dan Tuanku Bainon binti Muhammad Ali, Raja Permaisuri Perak yang juga seorang bekas pendidik latar belakang keluarganya yang berakar kuat dalam institusi pen pendidikan dan undang-undang banyak mempengaruhi hala tuju hidupnya. Dalam susu galur keluarga diraja, Raja Elena ialah adik kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Nazrin Muizzuddin Shah, Sultan Perak yang memerintah kini. Adik-beradiknya yang lain termasuk Raja Azurin, almarhum Raja Ashman Shah dan Raja Yong Sofia. Keluarga ini terkenal dengan kepribadian yang sederhana meskipun berpangkat tinggi serta penekanan terhadap ilmu dan tanggungjawab sosial, satu warisan yang jelas diwarisi oleh Raja Elena sendiri. Dibesarkan dalam suasana yang menekankan kecemerlangan akademik, Raja Elena menempuh pendidikan awalnya di Sekolah Menengah Konvent Bukit Nanas CBN Kuala Lumpur, sebuah sekolah berprestij yang melahirkan ramai tokoh wanita Malaysia. Di sana, beliau menunjukkan minat mendalam terhadap bidang undang-undang dan keadilan sosial. Beliau kemudian melanjutkan pengajian ke University of London di mana beliau memperoleh ijazah dalam bidang undang-undang. Selepas menamatkan pengajian, beliau diterima masuk ke Lincoln's Inn, salah satu daripada empat institusi institusi guaman tertua dan paling berprestij di England lalu dianugerahkan kelayakan sebagai barista at law pada tahun 1985. Sekembalinya ke tanah air, Raja Elina diterima masuk sebagai peguam bela dan peguam cara di Malaysia. Beliau memulakan kerjaya di firma guaman terkenal Skrine Co di mana beliau mendapat pendedahan kepada kes-kes komersial besar serta urus niaga korporat berprofil tinggi. Namun jiwanya yang berdikari dan bercita-cita tinggi mendorong beliau untuk menubuhkan firma guamannya sendiri pada tahun 1987 Messrs Raja Elina Siu Ang and Associates yang sehingga kini kekal sebagai salah satu firma guaman swasta paling berprestij di Malaysia. Namun begitu, Raja Elina bukan sekadar seorang peguam yang berjaya tetapi juga tokoh korporat yang disegani. Beliau dikenali kerana kemahiran analitikal dan kebolehan strategi dalam pengurusan syarikat. Pada awal 1990-an, beliau dilantik sebagai non-independent, non-executive director di Gamuda Berhad, salah satu konglomerat pembinaan dan infrastruktur Struktur terbesar Malaysia. Melalui pelaburan langsung dan tidak langsung, beliau turut mempunyai kepentingan dalam beberapa syarikat berkaitan gamuda termasuk generasi setia Malaysia sendirian berhad. Kepakarannya dalam undang-undang korporat menjadikannya aset penting dalam lembaga pengarah khususnya dalam hal-hal takbir urus, pematuhan dan strategi pelaburan. Selain reputasinya sebagai peguam ternama dan pengarah korporat, Raja Elena turut mencipta sejarah sebagai salah satu figura wanita terkaya di Malaysia. Dalam laporan Forbes Asia dan Malaysian Business pada tahun 2007, beliau dinobatkan sebagai individu ke-25 paling kaya di Malaysia dengan jumlah aset dianggarkan melebihi 228 juta US dollar, iaitu kira-kira 773 juta ringgit pada kadar tukaran ketika itu. Kedudukan tersebut secara tidak langsung menjadikan Raja Elena sebagai wanita kedua terkaya di Malaysia berada tepat di belakang Puan Sri Chong Juk Yu, seorang taikun hartanah yang tersohor di Malaysia. Enam tahun kemudian pada tahun 2013, nama Raja Elina sekali lagi muncul dalam senarai tahunan individu terkaya Malaysia yang diterbitkan oleh Malaysian Business. Dalam senarai itu, beliau menuduki tangga ke-41 daripada 50 individu terkaya di negara ini dengan anggaran aset berjumlah 819 juta ringgit. Kedudukan tersebut bukan sekadar angka. Ia menandakan dengan keupayaan luar biasa seorang wanita Melayu dalam menembusi kelompok elit kewangan negara. Pada ketika itu, Raja Elina disenaraikan sebagai wanita kedua terkaya di Malaysia selepas Puan Sri Lee Kim Hwa, balu kepada mendiang Tan Sri Lim Goh Tong, pengasas genting Group Puan Sri Lee Kim Hwa yang berusia 95 tahun ketika itu dianggarkan mempunyai kekayaan mencecah 7.24 bilion menuduki tempat ke-8 secara keseluruhan. Dalam senarai yang sama, Raja Elina juga diiktiraf sebagai kerabat diraja terkaya kaya di Malaysia dan secara rasmi memegang gelaran wanita Melayu paling kaya di Malaysia. Dari segi keseluruhan individu Melayu, beliau berada di tangga ke-8 selepas tokoh-tokoh korporat terkemuka seperti Tan Sri Syed Mokhtar Al-Bukhari, Datuk Seri Shahril Samsudin, Datuk Shahriman Shamsudin, Datuk Mokhzani Mahadir, Tan Sri Azman Hashim, Kamarudin Meranun dan Ahmad Yudin bin Ahmad. Walaupun Raja Elina jarang muncul di khalayak umum, kekuatan pengaruh dan pegangan asetnya menjadikannya simbol wanita Melayu berjaya dalam dunia perniagaan elit. Raja Elina berkahwin dengan Datuk Seri Ismail Farouk bin Abdullah dan hasil perkahwinan itu mereka dikurniakan lima orang anak iaitu Omar Azlan, Puteri Alia Azlina, Imran Azlan, Ashman Azlan dan Puteri Nur Iman Sofia. Walaupun berstatus tinggi, beliau dikenali sebagai individu yang menjaga privasi keluarganya dengan baik dan jarang menonjolkan kehidupan peribadi di khalayak. Dalam banyak laporan, Raja Elina digambarkan sebagai seorang yang rendah diri, berdisiplin dan profesional mencerminkan ajaran kedua-dua ibu bapa bahawa tanggungjawab seorang bangsawan bukan hanya pada gelaran tetapi juga kepada perkhidmatan dan sumbangan terhadap masyarakat. Selain urusan korporat, Raja Elina aktif dalam pelbagai yayasan dan organisasi kebajikan. Beliau merupakan salah seorang ahli lembaga pemegang amanah bagi Yayasan Sultan Azlan Shah, Yayasan Tuan Kubainon dan Yayasan Gamuda. Di bawah yayasan-yayasan ini, beliau terlibat dalam inisiatif pendidikan, seni dan pembangunan kanak-kanak selaras dengan warisan ibunya Tuan Kubainon yang pernah menjadi di guru sebelum menjadi raja permaisuri Perak salah satu sumbangan penting beliau ialah dalam pusat kreatif kanak-kanak Tuan Kubainon yang menyediakan ruang untuk kanak-kanak terlibat dalam aktiviti seni budaya dan pembangunan diri dalam beberapa tahun kebelakangan ini Raja Elina kekal aktif dalam dunia perniagaan menurut laporan pasaran terkini pada Ogos 2025 beliau telah menjual sekitar 2.35 juta unit saham Gemuda Berhad melalui transaksi pasaran terbuka mengurangkan sedikit pegangan tidak langsung langsungnya dalam syarikat tersebut kepada kira-kira 3.97% pegangan langsungnya pula kekal sekitar 0.01% transaksi ini dilihat sebagai langkah penyusunan semula pegangan pelaburan keluarga di Raja Perak dalam syarikat konglomerat tersebut walaupun berprofil rendah setiap gerakan beliau di Bursa Malaysia diperhatikan oleh para pelabur dan penganalisis korporat kerana pengaruhnya dalam lembaga gamuda yang kini beroperasi dalam pelbagai sektor iaitu daripada pembinaan kejuruteraan tenaga hinggalah pengurusan hartanah. Di samping itu, firma guamannya, Raja Elina Siu Ang Associates kekal kukuh dengan penerapan teknologi moden dalam operasi. Pada tahun 2022, firma tersebut dilaporkan menggunakan platform carian Algolia Search untuk meningkatkan kecekapan pengurusan data dan penyelidikan undang-undang, menandakan usaha beliau membawa transformasi digital ke dalam dunia guaman tradisional. Walaupun tidak gemar tampil dalam media sosial atau acara glamour, Raja Elena tetap menjadi figura di segani. Namanya sering disebut dalam kalangan peguam kanan, ahli korporat dan pemerhati diraja sebagai contoh bagaimana seorang wanita boleh mengimbangi darjat tanggungjawab dan keusahawanan dengan penuh wibawa. Beliau mencerminkan semangat diraja berwibawa yang memelihara nilai klasik institusi monarki tetapi dalam masa yang sama berperanan aktif dalam pembangunan ekonomi dan sosial negara. Dari bilik mahkamah ke bilik mesyuarat dan dari Yayasan Kebajikan ke Lembaga Pengarah Perjalanan Hidup Raja Elina membuktikan bahawa status bukanlah penghalang untuk bekerja keras malah menjadi inspirasi kepada generasi muda wanita Melayu untuk berdiri di pentas yang sama. Sekian.